everyone. So good evening. So I baru je balik daripada pemakanan. So I have here ni makanan yang tak habis. Mi curry ataupun curry mi. Okay. Yeah. So dalam mi curry ni saya ada ayam tapi tak banyak sangat lah. Eh. Jual pun RM4 je. So ayam, lepas tu ada tahu kering, lepas tu ada ni fish bukan fish cakes, dia macam fish apa? Fish kepingan ikan. So fish plate, I don't know. Tak tahulah apa benda panggilnya, aku tak tahulah. Lepas tu ada sawi, ada batang sawi, ada daun sawi. Lepas tu ya. Memang sedap lah sebenarnya kari air ni. Apa nak bangga tapi memang sedap. Macam mana? Kan? So, yeah. Delicious, isn't it? So, inilah mi kari. Kalau Asian call curry, so inilah mi kari. I rasa mi kari ni originated from, buat kari kan? Originated from India, I think. Tapi, kalau ikut Chinese punya kari, dia masak kari tu tak pekat sangat kuah dia. Maksudnya santan ni tak guna banyak sangat. Tapi kalau ikutkan, kalau kari Indian punya kari, dia tak letak santan. Ha, dia tak, kalau tak salah, dia tak susu ataupun yogurt kot. And then, bila dah dimelayukan, mi kari ni kita letaklah santan. Ha, Melayu kan, dia macam tanpa santan lah kot. Ha, sedap sikit lah, jadi macam tu. Substitute for yogurt kot, tak silap I lah. Macam tu lah. Ataupun, apa tu, bila the Chinese buat kari ni, dia letak juga, tak silap I, santan. Tapi letak santan yang cair-cair tu. Ha, bila letak santan tu, I suka juga santan-santan yang macam tu. Dia macam cair-cair sikit. Sedap, ya. Yeah? So, kita nak cuba makan lah. You all boleh tengok lah muka air je lagi. Makan mie ni, I tak suka sangat makan mie ni sebab mie ni kan macam jalur-jalur apa? Dia berjurai-jurai, berjalur-jalur macam mie kan. Lepas tu ni macam susah nak makan. Ha, bila nak makan tu dia macam meleleh dekat dagu ni, dekat pipi bagai kuah kari tu. Sebab dia macam macam mana? Macam nak cakap? Kadang-kadang dia macam terkena kat mulut. Ha, kena kat bibir. Dia terkena dekat dagu bagai. Dia macam, lah kau makan ni tak pandai makan ke? Ha, macam gitu. Tapi sebenarnya tidak ya. Sebenarnya kena pandai makan. Cuma kadang-kadang terkena kat muka. Macam mana? Dah nak terkena kan? So, kita akan makan mie. Jom. Oh, I try untuk untuk record from the back camera. Tapi macam tak jadi je. Dia macam position ni tak memuaskan hati I. So I'm going to use the front camera to record my makan. So I nak makan mi curry. Okay, this is mi curry. Nak makan dulu. Lovely. Yeah. See? Aku dah cakap dah. Dia akan terkena kat mulut-mulut lah, kat dagu-dagu lah. So, kita perlu guna sudu pula eh. Yeah, I think that's all for this video. Thank you very much everyone for watching. Yeah, nanti I aja buat mie curry ya. My style of mie curry. So that's all. Thank you very much. Bye.